Movie ni tajuk dia imaginary, but dia lack of imagination. The only imagination yang aku rasa ada sikit dalam ni is dia masuk dalam satu dunia never ever tu kan, tempat yang di mana imaginary friend ni kononnya nak bawa Assalamualaikum semua, kembali bersama Kongsi. Untuk video kali ni aku nak review satu filem seram berjudul Imaginary. Okay, dia adalah satu filem supernatural horror. Kan, dalam Wikipedia ada tulis supernatural horror. But aku rasa ada elemen psychological sikit. So the psychological supernatural horror film yang diarahkan oleh Jeff Wadlow. Okay, pengarah ni is a shitty director lah. Dia punya filmography dia is not really impressive. Most of the movie and the direct semuanya quite bad. So pengarah ni memang tak ada good track record lah. Kalau kita tengok dia punya movie ni, rating semuanya below 5. Okay, below 5 dia punya rating. So filem Imaginary ni dia dikeluarkan oleh BlumHouse Studios and BlumHouse Production. Another horror film yang dikeluarkan oleh BlumHouse Production untuk tahun 2024. I think this is the second movie after Night Swim. I think Night Swim keluar a few months ago. Movie tu pun tak berapa best sangat, tak berapa bagus. Boleh consider bad lah. Tapi pada aku still acceptable. But rating semua memang teruk gila Night Swim tu. So sebelum tengok movie ni, aku ingat ke dia akan naik level sikit lah daripada Night Swim kan. Tapi turns out aku rasa this is much more worse than Night Swim. Macam movie ni, dia punya start tu at first very strong. And aku rasa the first few minutes tu bila aku tengok, aku rasa okay, this is going to be good. Or at least better than Night Swim. Tapi kan lepas tu, first hour tu dia jadi super boring and super dull. Dan semua watak-watak dalam ni at best rasa macam semuanya macam superficial. Tak rasa macam satu keluarga yang functional. Mungkin by design dia nak buat benda tu disjointed, the keluarga tu disjointed sebabkan dua orang budak ni tidak menerima mak tiri dia mungkin. Tapi the way diorang punya dialog, macam mana diorang communicate with each other, doesn't feel real. And the dad, dia punya bapa pun macam doesn't look like a father. Dia tak ada conversation dengan anak dia. Dia macam clueless what's happening dalam keluarga dia sendiri. The writing in term of family dynamic tu is really really bad. Macam cakap, maybe by design awal-awal tu dia nak buat macam disjointed family, and towards the end tu ada some arc yang diorang come together, but at best rasa superficial gila. So cerita dia mengisahkan ada satu family ni, dia move back to the stepmother punya childhood home. Tak tahu sebab apa sangat kenapa dia nak move back to the stepmother punya childhood home. Information yang ada awal-awal tu, the stepmom ada bad dreams. So adakah disebabkan mimpi buruk tu je membuatkan the whole family move back to the old stepmother's house? I don't know. So diorang satu keluarga pindah ke rumah lama tu, and then anak yang paling kecil tu dia dapat imaginary friends. Imaginary friends tu ditunjukkan adalah anak patung teddy bear. So everyday budak perempuan ni bermain dengan anak patung teddy bear tu. Tetapi lama-kelamaan ada certain things yang budak perempuan ni terpaksa buat, yang budak ni cakap dia punya imaginary friends yang suruh buat. So mak dia tu mula-mula ingat macam tak ada apa-apa sangat lah kan, just a list yang budak kecil ni imagine. And turns out that list tu really something yang bad lah. So the first hour tu pasal budak kecil tu nak complete dia punya checklist tu, and dengan mak dia ni try to get close dengan dia punya step children ni semua. Tetapi the way dia olah the story for the first hour tu boring gila cakap kau. And they create another conflict dengan seorang lagi anak perempuan yang lebih remaja sikit. Just a typical teenage angst yang tidak dapat menerima mak
mak tiri kan, always criticize dia punya mak tiri. Nothing really new, tetapi memang nampak sangat benda tu di-force in lah untuk create that tension tu. It's not good. This movie is so bad. Tetapi dekat midpoint tu, dia reveal something yang pada aku, satu idea yang at least ada possibility dia switch the movie tau. Aku quite impressed juga dengan dia punya twist tu, midpoint. Sebab masa tu ada lagi 40 minit tau movie ni. Masa tu aku rasa macam, oh maybe the rest of the movie going to be good. Tetapi not. There's nothing significant happen lepas dia punya twist tu, lepas the reveal yang the imaginary friends, yang budak kecil ni carrying the teddy bear, actually the imaginary friends of the stepmom masa stepmom tu kecil. So the reveal yang teddy bear tu orang lain tak boleh nampak, the stepmom je nampak. So for me it's a very good twist, tetapi there's nothing significant happen lepas tu. Dia jadi boring balik. Banyak benda yang useless actually dalam movie ni. The whole concept of the family tu pun useless. At least night swim, even though the movie is not good, but the family dynamic tu ada. This one nothing. And then cerita ni dia nak bagi, make it more challenging, dia remove the father tu tau. Just so happen during that time, bapak dia ni kena go out station, ada tour. Dia rupanya dia seorang musician. Ada tour, so dia tak boleh ada dekat rumah. Basically dia kena travel. So the rest of the movie lepas tu memang bapak dia tak ada. Just so convenient, right? Tapi macam saya cakap awal, bapak dia pun actually useless, tak ada function apa-apa. Even though the first hour tu bapak dia ada, bapak dia tak ada function. Another drama yang dia try to masukkan is, ada satu budak lelaki, diorang punya jiran, yang kononnya nak create relationship dengan anak remaja perempuan tu. Lepas tu satu event je berlaku, lepas tu dia dah gone. Budak tu dah tak ada. What? Aku ingat towards the end tu, budak tu macam mula-mula tu dia tunjukkan yang kononnya budak ni is not really good person. Maybe towards the end tu aku ingat budak tu akan jadi satu karakter yang boleh menyelamatkan keadaan. Rupanya tak. Nothing happen with the boy punya karakter. Just puff, hilang macam tu je. Ada satulah shot yang masa the girls yang teenagers ni, akak dia ni nak cari adik dia, dan dia look dekat windows rumah budak tu, dan budak lelaki tu ada dekat windows, and then that's it, budak tu tutup tingkap. And then what's the point? Satu lagi karakter yang useless juga, the old babysitter, yang for some reason ada lagi kat situ, yang nak dijadikan cerita dia menjadi seorang penulis sebab dia interested dengan case stepmom ni masa kecil ada imaginary friend. Dia menjadi macam menyiasat keadaan tu. But dia punya watak basic function is just exposition, bagi tahu apa yang terjadi dulu, apa yang dia buat sekarang, apa yang dia punya plan untuk masa depan. And then the movie decide to kill dia punya karakter off screen. So, I don't know siapalah yang tulis ni benda ni. And then ada satu lagi useless karakter juga dalam movie ni, is the family real mother. Okay, family real mother yang keluar just a few minutes. Seriously, tiba-tiba watak mak betul ni dimasukkan. And then aku ingat akan ada follow up lah lepas tu kan. Sebab dia kononnya dia ada mental issue. That's why dia split between dia dengan dia punya husband. That's why husband dia kahwin lain. Itu yang kita tahu, dia punya background. And then bila watak tu dimasukkan dalam the overall cerita, aku ingat akan ada yang watak mak dia ni akan kembali menyelamatkan keadaan juga. Nothing, just hilang, vanish, poof. And then ada satu lagi watak useless juga. Ada satu psychiatrist yang stepmom ni hire selepas anak yang kecil tu cuba nak hurt herself tau. So dia hire psychiatrist ni, dan psychiatrist ni interview the kids and tanya soalan bla bla bla. Budak tu jawab, at the same time ada suara imaginary friends tu juga doktor ni, psychiatrist ni dengar. Dan mula-mula kita ingat suara imaginary friends tu budak kecil ni juga yang cakap. Tetapi ada satu shot yang budak tu toleh, tetapi mulut dia tak bergerak,
tetapi ada suara imaginary friends yang psychiatrist dengar. It's a big revelation kat situ. So psychiatrist ni terkejut lah, dan then dia panggil dia punya stepmom ni untuk discuss. And then for some reason dia tanya dia stepmom, budak ni ada belajar new hobby ke? Kan, ventriloquist, di mana dia boleh bercakap tanpa menggerakkan mulut. Itu dia punya conclusion. Oh my god, so stupid. And then mak dia cakap, the stepmom ni cakap tak ada. And then lepas the stepmom ni cakap tak ada, sepatutnya the psychiatrist ni patutnya boleh make conclusion yang apa yang dia dengar tu is something yang paranormal. So benda tu patut mengejutkan dia, dan juga something yang dia boleh bagi tahu mak dia tu, stepmom ni kan. No, just ignore. They just ignore, and then they left. And then lepas tu dah tak ada dah psychiatrist tu. And hilang, poof, again. So fucking useless. And tapi during that scene lah dengan psychiatrist tu, yang dia reveal the twist di mana teddy bear tu actually tak ada orang nampak. The stepmom ni je yang nampak. And then dengan budak kecil tu lah. And tapi again, macam aku cakap, that twist change nothing. Movie ni tajuk dia imaginary, but dia lack of imagination. The only imagination yang aku rasa ada sikit dalam ni is dia masuk dalam satu dunia never ever tu, kan, tempat yang di mana imaginary friend ni kononnya nak bawa budak ni masuk dalam dunia imaginary ni. So ada macam this one small door or window dekat dia punya basement tu. So bila dia masuk dalam tu, some weird world lah, kan, all tongan terbalik, and macam Alice in Wonderland punya world kan. Itu je lah yang so called imaginative yang movie ni bagi. Other than that, nothing. Even the monster pun aku rasa it's an evil version of Sally Monster Inc. Benda tu pun tak kreatif langsung. And then for some reason kadang-kadang monster tu jadi spider, kan, yang mengingatkan aku kepada cerita Stephen King. There's nothing imaginative sangat kat sini. Very lack of original ideas. And when the whole story is not original, and dia ambil from here and there from other stories, but at least try to construct something yang new lah kan. So memang this movie memang pada aku lagi teruk lah daripada Night Swim. Seriously, lagi teruk. Lakonan teruk, story teruk. I mean, the looks is okay lah. The looks is okay, but that's not going to save the movie. So memang tak surprise lah kalau kita tengok dia punya rating dekat Rotten Tomatoes. All critic 25%, memang teruk. Top critics 18%. And audience, verified audience 54%. Audience pun tak suka cerita ni. All audience 52%. And so dia across the board bad movie. Kalau kita tengok IMDb, rating dia sekarang ni 4.8. Untuk Metacritic memang dia stamp merah, very bad movie, 34 Metascore. So untuk aku bagi movie ni 1 bintang je. Seriously, 1 bintang. Even keluar kat streaming pun tak worth it your time untuk tengok, even though kau boleh tengok free. Seriously, aku rasa better korang tengok Night Swim. At least much more interesting. Untuk Imaginary ni, no. Kalau kita tengok dia punya poster kan, from BlumHouse, the producer of Five Nights at Freddy and Megan. Even that 2 movie pun is not the best, but at least Five Nights at Freddy's aku quite enjoy juga. Megan is much more creepier than actually this Imaginary. Awal-awal tu aku seriously ingat cerita Imaginary ni dia macam a twisted version of Ted plus Child's Play. Itu yang aku mula-mula imagine movie ni pasal apa. Aku tak tengok trailer, aku just tengok dia punya poster. So 100% movie ni memang menghampakan lah. Aku rasa tak ada redeemable things yang aku boleh pick from this movie actually. Dia memang just a bad movie. As a horror movie dia bad, as a non-horror movie pun dia bad, as a supernatural movie pun dia bad, as a psychological thriller pun dia bad, as a normal movie pun dia tak lulus sebenarnya movie ni. Okay, tu je lah aku punya pendapat untuk filem Imaginary ni. Masih lagi boleh ditonton di panggung. Kalau korang nak test tengok, go ahead.
go ahead. Tapi aku tak recommend lah. Right, tu je yang aku nak kongsi. Jangan lupa kembali untuk video seterusnya. Assalamualaikum, kongsi di. Ciao.